أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال <applause> رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر رب تام بالخير لا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بالتقوى الله faqad faaza almuttaqun wa tazawwadu fa inna khairu zaalil taqwa muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sama-sama kita berpesan agar bertaqwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benar takwa carilah bekal untuk hidup selepas mati kelak sebaik-baik bekal adalah bertaqwa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala alhamdulillah Samma so, alhamdulillah ma tawfiqi wala tusmiha illa billah hasbiyallahu wa ni'mal wakil la haula wala quwwata illa billah syukur banyak tuan-tuan kita pada Allah dengan limpah rahmat inayah serta penjagaan daripada Allah Subhanahu wa taala Allah terus kurniakan kita kebaikan demi kebaikan lalu Islam Mudah-mudahan dengannya Diampunkan segala dosa kita Dosa kedua ibu bapa Para guru, para alim, ulama Para pejuang-pejuang Islam seluruhnya Bangkit di masyarakat kita semua Bersama-sama dengan orang-orang berjaya Di sisi Allah Subhanahu SWT Amin Tuan Tuan Indir Rahmat Allah Subhanahu Baik Tuan Tuan Indir Rahmat Allah SWT Syukur banyak Tahniah kepada sesiapa yang dah mula uh, teruskan ibadah puasa 6 di bulan syawal ataupun yang bercita-cita nak mula esok lusa uh, kan, ataupun yang dah nak habis uh, kan, tahniah yang pertamanya tuan-tuan dan yang keduanya tengok tahun ni aksiden pelik-pelik lah betul tak betul kan bah langgar 10 biji lori masuk lorong orang langgar, lepas tu sebelum tu tanya malim, kan ha? berapa belah biji kat tanya malim lori tu berapa belah biji tu yang tanya malim tu kan dia masuk lorong sebelah juga kalau tuan-tuan ingat Anak pernah sebut dulu kat sini tuan-tuan Anak pernah sebut dulu kat sini tuan-tuan <tuh> Anak tak ingat tahun bila lah, sebab tu sebut kalau tuan-tuan ingat, Anak pun tak ingat tahun bila Anak sebut <tuh -tuh. Ah ha, kan? Kalau tuan-tuan ingat kan anak sebut anak pernah sebut dulu tuan-tuan. <coughs> Setiap kali datang musim perayaan, Trafik jam tak pernah selesai, betul. Betul ke tak? Kemalangan, kemalangan maut meningkat. Tuan-tuan, tahun ni dengan tahun lepas, kemalangan maut anak dengan lain radio meningkat 10%. Maknanya kita ni segala-galanya meningkat kejayaan lah tu tuan-tuan. Ha, kemalangan maut eh? 10% meningkat daripada tahun lepas Ini anda dengar radio waktu anda drive balik kampung Maknanya itu dua hari sebelum raya ha, Boleh? Dua hari sebelum ha? raya Tahun ni sampai terjun tasik banding pun ada Dan anda nampak berita hak terjun tasik banding ha, Dia nak potong kau tak lepas Belagor guru, boom Masih baik Tak masuk dalam Ah ha, Bumbung Hailak rasanya Bumbung hailak tu Timbul dan tak matilah. Dulu anda pernah sebut kenapa benda ni berlaku. Ai mana tahu ustaz itu takdir Allah. Ha, takdir satu bab. Takdir satu bab. Boleh ah? Ha? Penagih dadah dia boleh jawab ustaz nak buat macam mana jadi penagih dah takdir Allah begini. Boleh jawab begitu. <laughs> tak boleh. Penagih dadah tak boleh jawab gitu kecuali sakit jantung. Sakit jantung ya kita tak tahu. Ha, penagih dadah tak boleh jawab gitu. Dan macam Ustaz takdir saya jadi pencuri Saya tak boleh <laughs> ha. Dulu anda pernah sebut tuan-tuan Waman a'radha an zikri fa'inna lahu ma'asyatan tuan-tuan Bila manusia berpaling dengan peringatan Allah Berpaling berperingatan peringatan dalam konteks jalan raya ni Trafik yang kemalang mau ni Berpaling dalam hal apa? Berpaling dalam hal rasuah Driver bus sampai 63 saman tuan-tuan Ha, 63 saman bro. Drive babah tu 63 saman. 36 pun banyak dah ni 63. Kita ada satu saman tak boleh renew lesen. Macam mana dia boleh? Ha, nampak tak? Ha ini. Satu saman tu nak boleh dia tak? Dia 63 saman Macam mana dia boleh hidup rotek Macam mana dia boleh hidup lesen PSV dia macam mana boleh hidup nah, Ini bendanya Bila mana kita berpaling Yang Nabi kata Rasuhan ni Rasuhan ni Rasuhan ni Rasuhan ni bagi tukang terima dua, dua dalam neraka Bila berpaling tuan -tuan, Sebelum batu jalan Nak buat highway tu Sampai kat kawasan jalan tu Dosa dah turun dulu dah Dosa bincang projek nak bagi tadi Marilah sikit duit kopi Aku dah bagi kat ham projek Boleh faham tak ni? Ha ini tuan-tuan Batu jalan tak sampai lagi Batu duduk dalam bukit lagi Tak tak bom lagi pun kuari tu Tapi bincang punya pasal tuan-tuan Dosa dah turun dulu Ha ini cerita dia Jangan kata buat jalan tak ada kena-mengena dengan hukum hakam Dosa pahala Ha ini tuan-tuan Ini sebab buat Allah tak bagi tak bagi jalan keluar pada setiap permasalahan maisyah dan kehidupan jadi sah. hidup jadi sempit Anas malam daripada Tumpat semalam ke Gua Musang ingat semalam nak terus balik ke sini daripada Tumpat pukul dekat-dekat pukul 10 daripada Tumpat pukul 10 lah lebih kurang daripada Tumpat ke Kelang pukul 10 ingat nak terus balik ke Kelang Kadang singgah sekejap je gua musang rumah kakak. Tak janji nak tidur rumah dia. Tumpat gua musang normal 3 jam. Semalam orang orang dah kerja. Semalam orang dah kerja, dah lega dah. Tumpat gua musang semalam pun 7 jam lagi tuan-tuan. Last kali tidur rumah kakak gua musang. Pagi ni baru shoot balik. Sambung pagi tadi. Tengah hari bapak mana telefon ganti, senang elok. Ha ni tuan-tuan mutlak Allah Subhanahu. Nah ini Baik tuan-tuan Itu mukaddimah Nak ulang apa yang anak pernah sebut dulu Tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT Kenapa dalam ayat puasa Allah kata Ya ayuhal ladhina amanu kutiba alaikum Kama kutiba ala ladhina min qablikum La'allakum tatakun nah, Nak fokus situ, Nak fokus hujung tu La'allakum tatakun Kenapa Allah kata mudah-mudahan kamu bertakwa Mudah-mudahan Bukan confirm dapat takwa Kenapa Allah kata la'allakum moga-moga kamu dapat. Apa dia? Takwa. La'allakum tatak. Kamu menjadi orang bertakwa. Tuan-tuan, takwa ni ana selalu sebut dalam mukadimah termasuk di sini tuan-tuan. Kata Nabi SAW alaihi wasallam so. taat tak boleh engkar. Ini takwa Nabi kata. Al-yuta' fal-yuta' Ta'at Jangan Maka jangan kamu engkar. Sama sekali dalam segala apa perintah. Imam Al-Maududi rahimahullahu taala sebut dan Islam ni apa makna? Al-Maududi sebut. Dalam yang satu satu kuliah dia lalu dibukukan oleh anak murid dia. Dia kata tuan-tuan, takwa ni Islam ni dia kata pertama menerima segala perintah Allah dengan penuh kepatuhan. Terima perintah Allah sebab kita ni patuh, bukan sebab lain dan larangan daripada Allah tanpa bantahan. Segala apa yang Allah larang tak boleh bantah. Ah ha, itu takwa kata, itu Islam kata Al-Maududi. Baik tuan-tuan. Maka Nabi sebut tadi pun sama Nabi kata apa? Taat tak boleh engkar. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tengok ayat 26 surah Al-A'raf. Allah kata ya Bani Adam. Ya Bani Adam. Tafsiran ya Bani Adam ni tuan-tuan, kata Dr. Hamka, satu ayat ni cukup hebat. Bila kita jumpa ya Bani Adam dan Allah bubuh perkataan tu dalam Quran. Maknanya tuan-tuan, bila mana musyrikin Mekah pertikai tentang perlantikan nabi jadi rasul. Dia kata apa Muhammad ni? Nabi-nabi lain, nabi-nabi lain dia kata, rasul diutuskan untuk Bani Israel. Rasul diutuskan untuk zaman-zaman tu saja, untuk negeri tertentu saja. Ni Muhammad, oi oh, sampai kiamat. Boleh ke buat kerja? <laughs> Pasal dia ukur dengan kepala otak. Ha ni bahaya kalau ukur dengan akal manusia tuan-tuan. Tuan-tuan kalau tanya akal kita, tuan-tuan tahu tak isteri kat rumah sekarang buat apa? Tuan-tuan kahwin puluh-puluh tahun dah betul tak? Tidur sebantar ni lama Kadang-kadang satu buruh gigi pakai dua orang boleh tetapi sekarang kalau tanya isteri buat apa kat rumah tak dia jawab. Betul tak tu? Nak ceritanya sengkatnya akal kita. Ah ha, ceteknya ilmu kita tak tahu mana. Bini hak duk bertahun dah dengan kita tak tahu tuan dia buat apa sekarang. Tahu-tahu hantar whatsapp Bang saya ke kedai sekejap. Eh hey, tadi kata duduk di rumah. Tengok dah sampai kedai dah. Abang nak apa? Hmm tak tahu. Ah ha, boleh tuan-tuan Allah Subhanahu Nahwa taala akal kita tetapi Dr Hamka kata bila dia sebut ya bani adam bila kata wahai anak adam dan ayat Allah buku dan Quran maknanya nabi kita ni bukan taraf dia hanya untuk satu bangsa nabi kita taraf dia worldwide ha tuan-tuan bukan untuk bangsa tertentu sahaja nabi kita ni untuk semua bangsa kelas dia lebih tinggi daripada rasul-rasul yang lain rasul lain eh? macam ketua kampunglah ketua kampung ketua kampung untuk kampung ni saja dia tak rasa menduduk untuk kesejahteraan lapan saja. tiba-tiba mari Perdana Menteri untuk seluruh negara. Ha, boleh faham tak? Ha, contoh dia begitu. Ha, ini taraf Nabi kita. Tuan dia bukan taraf satu bangsa, satu kaum, satu daerah saja. Tak. Dia daerah dia, ilmu dia sampai akhirat. Ha, betapa hebat kewibaan, kewibawaan Nabi kita SAW. Mana seluruh anak Adam tertakluk bawah ajaran Nabi kita. Oh tuan-tuan. Nah -tuan. ha, ini. Kata Dr. Ha? hamka rahmahallahu taala baik qad anzalna alaikum libasan kata allah telah aku turunkan kepada kamu pakaian warisa'atikum warisan dan untuk menutup aurat kamu dan perhiasan di di antaranya walibaatu taqwa zalikal khair zalika min ayatillah la'allahum yadhkarun kata allah dan pakaian takwa itulah lebih baik. Ini tanda, ini uh, peringatan, ini tanda ayat-ayat Allah. Peringatan pada kamu, mendoakan kamu. Uh, La alhum kamu dapat peringatan kata Allah. Zalika min Ini tanda-tanda peringatan Allah. Baik tuan-tuan kata Ibnu Katsir ta'ala. Nabi Adam alaihi salam bila mana dia makan buah yang dilarang oleh Allah dalam syurga maka tanggal seluruh pakaian pakaian syurga yang dia pakai masa tu dalam syurga tanggal jadi tuan-tuan, bila tanggal pakaian yang dipakai oleh Nabi Adam AS tuan-tuan, maka Nabi Adam ambil daun-daun kayu tutup aurat dia. Kau disauatikum untuk tutup aurat kamu, kata Allah. Maka Nabi Adam yang setiawa tadi ambil. Ambil daun-daun kayu dalam daun -daun syurga, tutup aurat dia. Maka Allah perintahkan mereka berdua keluar daripada syurga, turun ke bumi. Masih lagi dah kena begitu. Sampailah dapat anak ambil kulit-kulit kayu, ha? habis dan kabel kulit binatang, buat pakaian. Lama-lama-lama tuan-tuan Warisan Dah ada kelebihan, ada kemampuan Mula anak, nak, nak cantik sikit ha, Nak cantik sikit betul kan ha, Maka mula berhias ha, Datang pula Nabi Idris AS Ambil kapas pula buat pakaian Lepas tu mari kemajuan, corak sana Warna sini, bentuk-bentuk sini Betul tak betul? Anda betul tak sebenar nah, watan. Orang susah Orang susah. Orang miskin Orang miskin Pakaian ala kadarnya. Pakaian ala ka ala kada aja. Raya tak raya sama aja mereka. Baru-baru ni tuan-tuan sahabat. Eh, ya, sahabat pula Isteri anak, isteri anak. Mojo dia tak ikut lah. Uh, oh, isteri kata sahabat saya boleh menyakit lagi kot. Oh, uh, kan? oh, uh, isteri anak tuan-tuan. lama kami lah. Lain ada dah pindah. Kan? Masa waktu di, di kampung Raja Uda dulu. Kawan baik dia lah. Kawan baik dia. Kan? Dia ni orang oh susah. susah. Anak tujuh. Suami gaji seribu lebih. Bayanglah. Duduk sini tuan-tuan. Ya. Lembah kelang ni. Gaji seribu lebih. Anak tujuh. Motosikal pun tak ada tuan-tuan. Tapi kerja. Suami dia kerja. Bukan jadi malas. Memang kerja. Kerja di port. Tak tahu sebagai apa. Anak tak pasti. Tapi khabarnya tahun ni boleh dah banyak dah gaji dia. Baik tuan-tuan. Jadi. bawa baru ni tuan-tuan. Anak-anak bukan nak cerita. Uh, benda baik yang kami buat. Tapi nak cerita keadaan dia. Keadaan dia. Keadaan dia tuan-tuan. Jadi beli kuih raya dua balang. Anak order kuih raya, order lebih sikitlah untuk dia. Isteri pergi hantar. Isteri pergi hantar. Bila isteri pergi hantar tuan-tuan, ah isteri anak buat balik cerita ni. Dia bagi dekat anak dia. Anak dia nama Hakimi, bukan Ustaz Kimi. bukan <laughs> Ustaz Kimi Osman tu. Dengan Ustaz Kimi Hussein. Ha, dua orang Kimi kita ada dekat Selangor ni kan. Ha, kan? Dia bagi dekat anak dia, Mi. Ada kuih raya kita tahun ni Allah Dia kata tahun ni kita ada kuih raya Tahun-tahun lepas tak ada kuih raya tuan -tuan. Apa lagi baju raya Boleh faham tak? Kuih raya pun tak ada Tengok orang baju kalau tak ni pun tuan -tuan. Kuih boleh buat tak? Nak buat kuih pun duit tak cukup tuan -tuan. Anak tujuh Isteri anak buat cerita tu tuan-tuan terdiam mana. Kita di rumah sampai kelar ada, ada dua tiga balang lagi tu. Dia tahu ni kuih raya tak ada. Anak kata Allahu Akbar. ini cerita dia tuan-tuan mentok sana. Baik. Maka pakaian si miskin tadi bila sebut miskin teringat kat tu tapi nak cerita bab pakaian. Tuan-tuan bila bila mana ekonomi dah okey, mungkin perniagaan maju, ha? ataupun naik pangkat ataupun dapat duit kokok mana harta pusaka tiba-tiba datang gedebuk 50,000. Oh, maka tahun tu raya oh kalah di pawali tuan-tuan ha <laughs> ah, kan maka mula nak berhi nak berhias betul tak warisan nak berhias rishan ni rishan perkataan rishan dalam Quran ni Dia sudut perkataan maksud dia bulu burung bulu burung kenapa Allah kaitkan dengan bulu burung kerana burung ni kita tengok dia lawa di mana tuan-tuan lawa di bulu betul betul tak Burung ni kita tengok cantik dia dulu. Ada orang kata, ya Allah cantiknya burung gagak ni. Ada orang kata. Tuan-tuan pernah beli burung gagak harga 100? Ribu jangan cerita. 100 cukup. Ada pernah orang jual. Ataupun tuan-tuan pernah jumpa orang jual burung gagak? Dia tu memang wing. Ya, tuan -tuan. <laughs> Kalau ada kedai binatang, pet shop jual burung gagak. Ada. <laughs> burung tiung hitam juga ada. Memang huduh. Tak cantik. Tapi atas tu ada sikit jambul. Ah, warna tu oren tu dah betul tu boleh ah burung petiung dia ada sikit jambul paruh dia oren kuning oren cantik boleh faham tak tapi burung gagak sikit oren pun tak ada memang hitam daripada hujung rambut sampai hujung kaki tak cantik tapi burung lain ha, ah, boleh faham kan? tak ada warna yang tertak burung kakak tua kan Ah burung kakak tua apa parrot parrot bukan pirate parrot. Ha, kan? Ajaan dia macam carrot. Ha, tukar uruk pangkal dia tuan-tuan. Tak. Burung kakak tu tuan-tuan. Yang depa tangkap di apa nama selatan Mexico tu selalunya pernah tengok National geografi. Habitat asal dia situ tuan -tuan. Ya Allah harga puluh ribu tuan-tuan. Bau ni sahabat ana hilang seko. Yang kala putih. Putih tu pun harga lima enam ribu dah. Putih ya. Atas sikit ada kala hijau-hijau muda begitu. Kuning-kuning atas jambul kepala dia kan. Ha, yang boleh kakak uduh-uduh itulah. Ah, ha, lima enam ribu seko. Kalau hak kecil besar ni, eh, tiga ribu empat ribu hak besar enam tujuh ribu. Bergantung pada tuan jual lah ikut suka dia nak tak harga berapa pun. Kerana apa? Warna dia cantik. Maka Allah kata perhiasan sini. Allah kaitkan dengan bulu burung. Begitu juga kadang-kadang panglima orang dulu. Red Indian bubur bulu burung tu. Red Indian. Sabah-sabah bubur bulu burung. Ha, kan, lambang kegagahan. Lambang keberanian. Ha, baik tuan -tuan. Maka Allah kata dan perhiasan. Maka manusia pun tuan -tuan, asal baju Melayu satu color je. Lepas tu mula mari corak-corak. Jubah pun dulu kosong plain, hitam putih. Lepas ni jubah ya Allah macam antromen pun ada. Kan dia mari V sini. Bubuh lampu klik-klik warna merah. Ha, lepas tu buat gitu boleh terbang. Macam -macam, tuan -tuan. Ha, kan tuan-tuan. tuan jubah pun macam-macam tuan-tuan. Ha, boleh faham ni? Ya? Ha, baju Melayu ke kurta ke dulu kosong. Lepas ni batik buat baju Melayu. Contoh perhiasan. Mula nak cantik nak indah berhias. Ada pula perhiasan orang tu kan dia dia pakai seksi, dia pakai ketat, itulah perhiasan bagi dia. Maka Allah kata, "Walibasu taqwa zalikal khair." Pakaian takwa itu lebih baik bagi kamu. Apa maksud pakaian takwa sini tuan-tuan mata -tuan, sebenar? Nah ta'ala. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu antara sahabat yang yang hebat penafsiran selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata apa tuan-tuan? Pakaian takwa ni adalah kita berada dalam keadaan sentiasa takut akan Allah. Sentiasa ingat akan Allah. Sentiasa patuh pada Allah. Seperti Nabi sebut tadi. Tuan-tuan, kalau kita patuh, berani tak nak dedah aurat? Ha, kalau kita takut, berani tak nak dedah aurat? Puasa sebulan. Satu syawal tak pakai tudung. Puasa cantik. Satu syawal baju ketat. Puasa cantik satu syawal kain belah. Posa cantik, satu syawal nipis je baju dia. Boleh faham ni? Ya? Sedondon daripada rambut sampai ke kasut. Kasut merah, baju merah, rambut merah. Boleh faham ni? Ya? Tentang Mata Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ha, kalau biru-biru semua. Ha. Baik, tuan-tuan yang -tuan. dirahmat Adakah kita taat pada Allah dalam bab pakaian? Kita taat dalam bab puasa, tak taat dalam bab tak pakaian. Sebab tu Allah sebut dalam surah Al-Baqarah 183 la'allakum tattaqun mudah-mudahan kamu bertakwa. Belum tentu kamu dapat takwa. Kamu boleh patuh dalam hal puasa, kamu tak patuh dalam hal aurat. Aw ha, nah, ini tuan-tuan. Sebab tu takwa jangan ingat mudah-mudah habis puasa sebulan boleh takwa. Ai jangan, jangan. Boleh? Kerana takwa tadi kata Nabi, al-yuta falyuta. Taat segala perintah, jangan engkar. Nah ini tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah Subhanahu Berapa ramai orang yang gagal di satu syawal ha, melalui pakaian dia rosak sebulan Ramadan hanya dengan sebab tarikan pakaian nafsu pada pakaian sebab itulah kata perhiasan yang kamu ada tapi kamu kena ingat pakaian takwa itu lebih baik untuk kamu zalikal khair itu yang lebih baik untuk kamu kata Allah Subhanahu wa Tuan-tuan aurat ni tuan-tuan Allahu akbar Satu benda yang cukup besar tuan-tuan satu iman yang cukup besar. Allah sebut dalam surah An-Nur ayat 30. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Qulil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu fuzu wa yahfadhu furujahum. Zalika azkalahum. Innallaha khabirum bima yasnaun. Sadaqallahu alazim. Katakanlah kepada laki-laki yang beriman, qulil mu'minin yaghuddu min absarihim. Hendaklah mereka menahan, menundukkan pandangan mereka dan wa yahfazu furujahum dan jagalah kemaluan mereka. Zalika azkalhum itu lebih suci untuk kamu. La'allahum inna innallaha khabirum bima tasun. So Allah mahu tahu apa yang kamu kerjakan. Baik tuan-tuan. Tuan-tuan so, tengok ayat ni Bila mana Allah kata, wa katakan sampaikan maksud sini Allah suruh bagi tahu pada lelaki-lelaki yang beriman. Tuan so, tengok ayat puasa pun Allah sebut beriman. Ya ayuhallazina amanu betul Ayat puasa Allah sebut berkaitkan dengan iman. Ya ayuhalladzina amanu. Ya ni, kulil mu'minin. Katakan pada lelaki yang beriman. Termasuk ayat 31. Kulil mu'minat. Katakan pada perempuan yang beriman. Ayat 31. Sama. Baik tuan-tuan. Ayat puasa Allah kaitkan dengan iman. Ayat aurat Allah kaitkan dengan iman. Bagi tahu pada lelaki beriman. Kamu beriman dalam perintah puasa. Bila mana kamu beriman, kamu seorang ayah bagi tahu pada isteri dan anak-anak. Bila pemane? Jaga mereka ni daripada deda'a -ha, aurat. Ataupun dalam konteks ayat ni, jaga pandangan kamu terhadap terhadap aurat orang perempuan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Tengoklah. Kenapa masalah buang bayi tak selesai? Baru ni dalam Ramadan, dalam Ramadan ada baby kena buang kan? Anak tak ingat, di belakang masjid dia letak. Belakang masjid dengan izin Allah baby tu masih hidup dan selamat. Tapi dia letak letak bulat begitu, tak balut langsung. Atas tanah yang keras, tanah merekah. Tanah keras. Tanah yang kita cangkuk Bunyi bunyi tung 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 tanah tu. Tuan-tuan bayang baby duduk atas. Jangan kata baby, tuan-tuan boleh tidur atas tanah tu. Ah, ha, boleh. Ha? Allah memang siap. badan ni habis dengan semut. Dengan semut gigi abirah tapi alhamdulillah baby tu hidup. Dalam bulan puasa ni tuan ada buang baby lagi. Baik tuan Kenapa masalah ni tak selesai? Pertama tadi ayat surah Tuhan kita sebut kerana berpaling dalam hal aurat. Sebab tu kalau kita faham tuan-tuan, Allah kata apa? Wa yahfazu jagalah kemaluan kamu. Maknanya syahwat ni punca dia bangkitnya syahwat naiknya nafsu terhadap perempuan daripada mata yang tengok aurat mereka. Betul ke tak betul? Perempuan hak seksi dengan hak tudung cantik, hak mana kena kacau? Ha. Tuan-tuan pernah kacau nampak tudung labu pakai jubah. Assalamualaikum, tak jawab dosa. Oh siap bagi hukum selalu tuan-tuan. Ha. Ataupun hak jenis pakai skirt pendek, ha. baju ketat. Betul tak betul? Tuan-tuan tak tahulah kan, tak biasa kacau kan? <laughs> kalau tak kacau tak tahu nak cerita lah tuan-tuan. Ahli surau pun kacau juga. Faham tak faham ni tuan-tuan? Yang seksi tu yang selalu kena kacau. Bahkan kalau tua perempuan ni kalau pakai seksi kot belakang pun tuan-tuan. Budak akan tegur dia. Betul tak betul? Kan? Si lelaki ni akan tegur dia. Pakai pakaian. Maka Allah kata daripada pandangan tuan-tuan boleh bangkitkan syah, syahwat. Maka nak jaga kemaluan kita tuan-tuan, jaga ha? aurat. Para wanita. Allah sebut lelaki dulu. Lelaki bukan punca, puncanya sini sebenarnya wanita yang dedahkan. Boleh faham tak? Ha, nah, sebab tu ayat kedua baru Allah sebut pada perempuan pula, jangan tengok aurat lelaki. Perempuan tengok aurat kita, dia tak kerabat jantan, betul? Tapi kalau lelaki tengok aurat perempuan, dia akan pergi kerabat. Bukan kaum kerabat Kerabat-kerabat ni orang Kedah kata Dia akan pergi terpoh Akan pergi Gomor ni Boleh faham tak? Akan pergi terekam ha. Boleh faham? Kalau kucing dia sebut terekam Ikan Orang Kedah, Kalau manusia dia sebut pergi kerabat Faham tak faham ni? Orang kelata kata Nya pergi dakak ha. Bukan pergi Nya pergi dakak ha. Campur Kedah dengan Kelantan Bukan dah Ha, nyepi dakak. Ha, oh, pi pula dah. Nyegi dakak. Ha, begitu. Boleh faham ni? Ha, ini contoh dari rahmat Allah Subhanahu nah wa taala. Sebab tu masalah ni tuan-tuan tak selesai, tak selesai. Kita pula ha okey okey, satu syawal tengok TV, habis juga pakat duduk dah aurat. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu nah wa taala. Besar setara mana dosa dedah aurat ni? Dosa dedah aurat ni macam mana besar dia tuan-tuan? Pembunuh, dosa besar betul. Tapi dia seorang je berdosa. Pencuri, dosa besar betul. Dia seorang je berdosa. Rasuah, dosa besar. Awal-awal dalam -awal bisbut, ahli neraka. Dia dan pemberi je ataupun penerima je. Dua pihak tu, dua orang tu je yang berdosa. Betul tak betul? Aurat, aurat. Duk flat, berapa tingkat? Empat tingkat. Daripada atas dia turun. Tuan-tuan, kasut tu tinggi bunyi. Keletuk, keletak, keletuk, keletak. Orang jiran-jiran dah tahu dah. Ah, Minah datang dah. Pakat tunggu belaka. Habis empat-empat empat tingkat pakat tengok empat-empat empat tingkat berdosa. Faham tak faham ni? Ha, ini dan Besarnya dosa yang dia bawa. Dia tinggal habis pada setiap mata yang memandang. Ha, ini tuan-tuan. Merompak dia seorang je berdosa. Aurat right. setiap masa, setiap mata. Dia masuk ujung ni, bazar Ramadan. Dia sampai ujung sana, dia patah balik. Setiap mata yang memandang, dia tinggal semua dosa-dosa tadi. Yang duduk tengok kat dia. Faham tak faham? Ini tuan-tuan, ini rahmatullah subhanahu wa ta'ala. Ya Ali kata Nabi SAW. La tatabik nazratan nazratan. nazratan. nazratan nazrat. fa nazratan. lakal ula walaih lakal akhirah. Kata Nabi pada sana Ali. Wahai Ali, Jangan kamu ikuti pandangan pertama dengan pandangan kedua. Pandangan pertama, ya Allah maafkan untuk kamu. Pandangan kedua bukan lagi hak kamu kata Nabi. Ana tanda yang Allah Subhanahu wa taala. Satu hari tuan-tuan, seorang sahabat Nabi. Sahabat Nabi tuan-tuan. Dia Nabi ada satu urusan, lalu dia volunteer nak pergi urusan tadi. Dia volunteer nak pergi urusan Dalam perjalanan Dia terlihat Orang perempuan mandi di telaga Lalu dia tak balik tuan -tuan. Dia tak balik Nabi tunggu Nabi tunggu kerana dia pergi tadi Atas perintah Nabi Nama nak tak ingat tuan. Mungkin ada usaha-usaha cerita dah Ini nak cerita tentang mereka ni takut sangat memandang orang-orang Kerana dosa tadi Boleh menyebabkan hati jadi hitam dia menangis tuan-tuan. Dia menangis, Nabi perintahkan sahabat cari Abu Bakar pergi cari. Cari-cari dia tengah menangis, tengah menangis. Abu kata tanya kenapa menangis? Dia kata aku tadi terlihat ter ter nama pun ter. Kan tuan-tuan bulan puasa termakan. Tiga pinggan. <tangan> termakan. Ya Allah lupa ustaz habis dah setengah periuk nasi semalam. Rupanya nasi sejuk sudah. Eh puasa. Ha? Puasa. Allah ustaz habis dah setengah periuk. Tak ingat sungguh. Tak apa. Tak patah apa so. Dia sama. Dia ni terlihat aurat perempuan tengah mandi pula tu. Oh, jangan buat pasal tuan-tuan. Jemaah ana sekali tuan-tuan dia silap buka bilik Arab dekat Mekah. Bilik Arab Arab tengah mandi, Arab jantan. Dia perempuan. Oh, satu, hari tuan-tuan, hotel tu pun tak ada dah belah-belah Syiah Amin, belah kena runtuh. Belah belah masjid kucing lorong lagi satu Ana tingkat Dua Dia tingkat satu Jemaah perempuan ni Dia nak lift sama Ana berdua dalam lift Dia pun tekan tingkat dua Eh, Dalam hati Ana bila Dia tukar bilik Ana tak tegur eh, bila dia tukar bilik kan? Eh, Ana tak, tak nak tukar bilik dia pun keluar. Keluar pintu lift, bilik dia tu bilik dia betul-betul pintu lift, buka lift belah kiri bilik dia jadi floor yang dia salah jadi buat lagu tu keluar lift arak tu pula tak kunci pintu bilik pula rap, tak, tak rapat berenggang sikit dengar arak duk menyanyi lah bilik air mungkin pintu bilik air pun tak katuk dah dengar duk menyanyi dia pun masuk bro air. anak kata minah bukan nama sebenar Kan? Anak kita, eh bila tukar bilik? Dia, ya Allah Ustaz. Pucat. Arak tu duduk nyanyi. Kan? Kau tidak arak tu baca doa makan tu. Kan? Ha, nasib baik Ustaz tegur dia tu. Dia pun dengar suara arak tu duduk nyanyi. Ay, Ustaz duduk nyanyi sungguh lagi. Oh, ni cerita salah bilik. Kan? Tapi ni cerita sahabat ni nampak orang. Nampak orang. Jadi menangis dan takut nak jumpa. Abu Bakar jumpa dia. Kenapa tak balik sampai ke malam? Dia kata, aku terlihat aurat perempuan. Allah. Abu Bakar kata, adakah kamu sengaja lihat? Dah, aku terlihat. Terlihat. Aku tak sengaja, aku lalu di tengah mandi. Abu Bakar kata, tak sengaja tak apa. Rasulullah tunggu. Urusan yang diamanahkan kepada kamu. Dia kata, aku tak boleh dah jumpa Rasulullah. Mata aku ni tak layak dah memandang Rasulullah kerana dah lihat aurat. so tuan-tuan sama macam ulamak sebut tuan. Mulut ni kalau suka cakap kotor, cakap kotor, suka suka caci orang, maki orang, cakap benda-benda kotor, dia tak layak nak lafazkan selawat pada nabi. Oh. Cuba bayang tuan. Mulut kita. Sahabat tadi dia kata aku tak layak dah nak mandang Rasulullah kerana mataku dah pandang aurat perempuan. Menangis, awak akan balik cerita ni kat nabi. Nabi kata tak apa dia tak sengaja itu pun pandangan pertama dan dia bukan pergi mengendap, dia lalu pun waktu tengah mandi. Lepas tu dia terus menangis, dia insaf, dia bertaubat. Ah, ha. Tuan-tuan. Last sekali tuan-tuan, taubat dia yang begitu hebat tuan-tuan. Riwayat sahabat ni tuan-tuan. Masa dia sakit, dia dia sakit Nabi ziarah dia. Nabi dia menyesal sungguh dengan pandangan mata dia. Nabi ziarah dia masa dia sakit tuan-tuan. Nabi kata, izinkan aku ada dia dia minta izin dengan nabi untuk letak kepala atas nabi letak kepala atas nabi nyawa dia habis di atas riba nabi tuan-tuan dia hanya memandang sekali dia bertaubat dan dia menyesal bimbang takut tak masuk syurga tuan-tuan cuba hitung ha ini hari raya ke berapa tujuh anak-anak kita keluarga kita Ada mengadak TV tujuh hari dah boleh faham tak? Ha ini tuan-tuan. Duduk mengadak TV berapa hari dah kita. Duduk tengok aura orang. Ha ini kesan. Kesan dia pada hati. Kesan dia pada kemaluan. Kesan dia buang baby merata-rata. Kesan dia aurat yang mereka redah. Dia tinggalkan dosa tadi pada setiap mata yang mema memandang. Ini kesan aurat. Aini ini tuan-tuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Maka kata Allah, jaga kemaluan kamu. Hasil daripada jaga aurat yang tidak terdedah. Maka mata juga tidak melihat ha? aurat. Ha, ini tuan-tuan, hati jadi kotor. Eh, tuan-tuan ingat tak? Satu, satu lagu. Satu lagu ni, Bak Aurat. Tapi lagu ni bukan lagu nasyid. yang disampaikan oleh Datuk. Syekh Daud kilau Dia datang Macam mana? Macam mana? Itu sambung Alah pandailah pakat jangan sambung <laughs> Dengan lenggang Tunggu siap Tunggu siap Betul tak betul? Ready siap-siap Tunggu kawan ni lalu Dengan penuh lenggang Lenggang tuan-tuan, kan Nabi sebut tentang, tentang rasa dah khatam dalam kitab 40 hadis peristiwa akhir zaman dalam tu ada satu hadis berkenaan dengan dua ahli neraka, kata Nabi dua ahli neraka yang tak pernah aku lihat, tetapi mereka tidak akan cium bau syurga, kata Nabi pertama, para penguasa yang memukul rakyat dia ikut suka hati, yang kedua siapa? para wanita yang bersanggul macam bonggol utar, pakaian dia ketat, jalan lenggan-lengguk dikelak ramai untuk tarik perhatian Siapa hadis yang Nabi masukkan ni? Mereka melangsingkan badan Boleh faham tak? Untuk tunjuk mereka itu ramping Para penari, para model, para pelakon Ni semua tunjuk Bentuk badan mereka Nabi kata mereka takkan cium bau syurga Syurga Tentang bau-bau ni anda dengar Satu iklan dalam radio ada Semua radio dengar Haa kan Anak tak tidak warak macam tuan-tuan lah. Tuan-tuan radio IK kan, ana semua dengar. Nah. Tuan-tuan, radio tu dia iklan pertandingan menari twist. Twist ke agogo gitulah. Ha kan, Pak Maun. Pertandingan menari twist ataupun agogo lah yang dianjurkan oleh Menara KL. Menara KL, Menara Kuala Lumpur. Syarat dia 18 tahun ke atas. Oh, 18 tahun tu kira dah matang lah tu boleh buat dosa lah maknanya. Kan, mana buat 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 jahat 18 tahun ni malaikat tak tak ambil pot lah. Ha, syarat dia 18 tahun ke atas mesti berpasangan. Contoh ada ada orang pergi menari pakai jubah labuh. Ha? Eh nak menari twist ni agogo pakai jawah labuh tuan-tuan, jahanam. Berpasangan. Tuan-tuan tahu tak apa benda ni? Hari ni manusia sedang mencetak ahli neraka. Boleh tak sebut begitu? Nabi kata golongan yang tidak akan cium bau syurga, mereka ahli neraka. Aku tak pernah lihat. Mereka melenggang-lenggok kelihatan ramai untuk tarik perhatian. Pertama, perhatian para juri. Kedua perhatian ni para promotor-promotor ni laku ni. Betul tak betul? Ketiga perhatian para penonton bila rating tinggi dia laku. Faham tak faham ni? Aini tuan-tuan yang Rahmatullah Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu ini tuan-tuan, kes pelik-pelik berlaku kerana bala. Bala. Ni Allah kata, jaga pandangan kita daripada ha? aurat orang. Macam mana nak dapat, nak dapat takwa? Hanya jaga puasa, bahkan dalam Ramadan pun aurat tak terjaga. Tuan tuan cuba buka puasa di restoran. Betul kan? Buka puasa restoran. Tamar ni, tamar, apa barang, apple, tamar. Sunnah ustaz, sunnah. air kosong, tak air kosong, fresh oren limau nanti dulu. Ni sunnah, sunnah, sunnah. Rambut merebang. Macam Pontianak harum sundal malam Betul tak? Yang lelakinya berseluar pendek sekat lutut Betul tak betul? Ini trend sekarang Puasa apa siapa tak makan sebelum azan Mana boleh start? Haram, batal puasa Habis anda dah rambut, anda seluar pendek Tonton try sekali buka puasa dekat roundabout Kayangan Dekat stadium Manawati tu roundabout apa? Kayangan yang kayangan yang ni. Eh. Eh, kayangan atas highway. Dekat stadium. Dekat gokak gokak. Orang robot. Anak pernah berhenti situ. Beberapa tahun lepas. Nak pergi tak ingat tak, nak taskirah mana. Jadi bawa tamang yang kosong lah kereta. Jadi sampai situ dekat pagrik. Dah sangkut jam. Okey berhenti. Couple ni. Buka pasal couple. Tapi tengok pemandangan. Tengok stadium. Tengok stadium lah. Bukan ada apa tengok stadium. Batu keras lah. Janji boleh duduk dua orang. Tu syok. Tengok stadium apa ada Tapi bila duduk dua orang tu kan Tengok stadium macam tengok bunga rus Pasal dua orang punya pasal Duduk ni pakai RZ Cik, hang suat aku -hansu aku suat Buka puasa Pui Ini <laughs> Ini masalah Apa tu nak dapat tak? Takwa ha. Boleh Itu salah satu daripada Takwa Puasa, pakaian Kedua InsyaAllah Anda cuba ringkaskan Yang kedua kata Allah kata apa? Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumul qisas eh sorry sorry itu uh, sebelum tu selepas pada tu walakum fil qisasil hayatud dunya Sesungguhnya pada hukum kisah adanya jaminan kehidupan. Ali ulil albab, ya ulil albab, wahai orang-orang berakal, orang berilmu yang mengaku cerdik. Allah sebut kalau kamu merasa kamu ni bijak, ambil hukum hakam, aku lakum tatakun Allah tutup dengan ayat yang sama macam ayat puasa mudah kamu bertakwa Dalam hukum kisah juga ada di sana salah satu departemen takwa Bukan puasa saja Boleh faham tak? ini contoh yang matahullah subhanahu wa ta'ala Banyak nak cerita buat takwa ni banyak, terlalu banyak Sebab tu last kali Allah kata Inna lil mutaqina mafadah. Hanya orang bertakwa saja boleh masuk syurga Neraka Allah kata u'iddatil kafirin. Syurga lah kata u'iddatil mutaqin. Syurga untuk orang bertakwa. Boleh. Untuk orang yang siapa yang kata Nabi tadi? Aliuta faliusa. Taat pada Allah sebenar-benar taat. Tak boleh engkar dalam segala perkara. Ha, nah ini takwa Jangan ingat nak poso saja dapat tak? Takwa mudah-mudah. Jangan. Ya, jangan. Kerana ibadah poso boleh rosak dengan dedah aurat. Ibadah puasa, boleh rosak dengan mulut tadi yang hina hukum Allah. Ibadah puasa boleh rosak dengan rasuah. Ibadah puasa boleh rosak tak bangkit subuh semayang raya dia pergi. Ibadah puasa boleh rosak dengan, dengan, tengok TV. Dengan tengok aurat orang. Boleh? Ya? Tengok aurat orang habis. Eh? Lah. Tak ada dah ketakwaan kita. Ini muhasa, muhasabah. Muhasabah bukan untuk tuan-tuan, untuk anak sendiri pun. Ha kan. kadang-kadang ha, Kadang-kadang rumah-rumah -kadang kita tak ada TV kan. Pergi raya umur orang ni pun tengok pasang. Kita pun boleh tengok TV sebulan sekali. Jadi seronok. Orang kan. Oi, best juga cerita. Eh, dia ni lah. Hidup lagi lama dah dia ni bakun. Haa, pula ada. Haa, ha, kan. Haa, contoh, contoh, contoh. tuan ha, boleh ha? Insya, insya Allah, InsyaAllah. InsyaAllah. Haa, ini tuan-tuan. Tak, di sisi Allah. Bukan hanya-hanya mudah-mudah nak buat puasa. Sebab tu Allah kata. La'allakum tatakun. Mudah-mudahan kamu dapat tak? Taqwa. Belum jaminan dapat taqwa alah insya, insya-Allah insya-Allah. Baik tuan-tuan yang -tuan. in rahmat Allah Subhanahu wa taala macam mana biasa lah. Insya-Allah tuan-tuan 28 Julai ni 28 bulan ni hujung Syawal ana dengan sahabat kita bot Lokman dengan seorang lagi sahabat ana daripada Pinang akan ke Sabah. Yang ana dok kutip sebelum ni, lama sebelum ni dok kutip ana saya mari kutip derma, saya mari kutip derma. Ha mana-mana pun, kan? Mana-mana nak kuliah nak akan bawa tabung. Samalah tuan-tuan malam ni pun, ha nak, nak nak minta gak bukan duit raya ha, kan? Yang mana Surau yang nak dibina tu tuan-tuan Kontraktor pun dah masuk Sepanjang Ramadan tahun ni Di kawasan Keningau Alhamdulillah lebih kurang 5 surau Dah mula beroperasi Kebanyakan duit orang semenanjung Dan duit orang Brunei ha, kan? Asyik kita duduk kutip-kutip Termasuk surau ni tuan-tuan Kampung Lanas Surau Darul Hidayah Yang mana signboardnya telah pun hilang Signboard hilang Tengah-tengah puasa pun ni, sahabat kita puasa. Ustaz sign dah hilang. Alamak. Sign pun hilang, tuan-tuan. Ha jemaah lagi mudah hilang. Kalau sign pun hilang, jemaah lagi hilang. Kan nah, nah. Jadi kita nak benar kerana mereka tidak pernah dengar azan yang ana pernah sebut. Mereka tak pernah dengar rambang, tuan-tuan. Dia tanya, "Ustaz, ustaz sebut subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak tu apa?" Dia tanya. Hijaz menangis, tuan-tuan. Tuan-tuan yang kuboleh Hijaz. Kau ada kontak Tanya kampung anak-anak. Pernah nak ha tanya Isman ke munif ke? Ripin katanya Pernah tak dia orang tanya? Subuh asam maghrib isyak tu apa? Hijaz menangis macam tu. Hijaz menangis. Tak boleh cakap. Tak mampu nak berkata-kata. Ani ha, di kampung ni lah kita nak buat. Mereka ada lima enam keluarga muslim. Ha, nama Darul Hidayah, Ana bagi nama. Mudah-mudahan mereka semua satu kampung nanti akan dapat hidayah insya Allah. Hasil keberkatan, usaha kita. Tuan-tuan menyumbang. Ana tolong uruskan. Serah kat mereka. Kos keseluruhan 70. Tak banyak dah. Nak berkata 10 ya. 60, 30 dah back in. Tahun lepas pergi dah bawa. Ha, ini adalah yang kau nak 30. Kita akan bawa 28 hari bulan ni. Tuan, tuan nak follow sekali boleh. Nak ikut sekali boleh. Ha, ikut tuan tiap, tiap hari belasah. Rusa. Ha, apa barang lagi import tuan-tuan. Rusa tuan-tuan. Ha, itu kelebihan. Allah bagi. Ha, sabar. Ha, kelah insyaAllah. Hu kan kelah tuan-tuan. RM30 -tuan. sekilo. So ini kelah tuan-tuan. Datuk makan RM200 sekilo. Sana tuan-tuan tak gosok gigi makan kelah tuan-tuan. <laughs> ha, jadi sama tarah tuan-tuan. Orang kaya sini dengan orang dalam hutan Sabah sama tarah tuan-tuan. Ha, depa jalan tak ada selipar tuan-tuan. Kita kasut kelak kelak baru boleh berani bukan, kelak. Dia tak ada selipar pun tuan-tuan. Bagi kelak kat kita. Cemuh dah ustaz dia kata ikan ni jemu dah tuan-tuan. Ha, rusa rusa. Kita dah game beku kan. Dia rusa. Alam ha, tuan-tuan. Landak kijang pelanduk ni biasa. Tuan -tuan. Ha ni hutan sana. Insya-Allah. Tuan-tuan nak ikut boleh. 28 Julai. Teket sendiri ya. Hmm. Ha. Jangan tuan-tuan nak pergi pun tak ada tabung juga beli teket. Ha. InsyaAllah. InsyaAllah tuan-tuan. Tuan-tuan, kisah orang yang menderma ni Sikitlah nak bagi suntikan. Pangkal Al-Quran. Pangkal quran Allah sebut tentang sifat orang yang beriman. Al-lazina yu'minu nabil ghaib. Wa yuqimuna salata mimma ruzaknahum yunfiqun. Allah kaitkan dengan solat. Ibn Abbas dan Ibn Abbas radhiallahu anhu dia kata ayat yang Allah letak satu ayat dua benda yang sama benda yang belakang tu adalah satu benda yang sangat sangat penting. Dirikanlah solat dan keluarkan zakat. Zakat tu penting. Sebab tu Allah kaitkan dengan solat. Boleh faham tak? Orang yang beriman dengan alam gaib, dia jaga solat fardu lima waktu, wa yuqimuna solat, dan Allah sebut, Mimma razaqnahum yunfiqun dengan rezeki yang kami bagi pada mereka, mereka infak pada jalan. Ibn Abbas kata, infak sumbangan sedekah ni Allah kaitkan dengan solat sedekah satu benda yang penting. Taat pada Allah dan Rasul dan taat pada kedua ibu bapa. Taat kedua ibu bapa ni penting sebab Allah kaitkan dengan taat pada Allah dan Rasul. Boleh faham tak? Ha ini, satu ayat tapi dua benda yang sama, dua benda yang Allah sebut. Benda yang kedua tu Allah kait, Allah sangkut dengan benda yang pertama. Mana benda kedua tu sangat penting. Boleh faham tak? aini inn abbas kata termasuk ayat ni orang yang beriman yang alam ghaib dia jaga solat fardu lima waktu yang kedua terus Allah kaitkan dengan infaq tuan-tuan kenapa tuan-tuan kerana nabi kata nar takutlah kamu akan api neraka wala bisyq pun dengan hanya sebutir tamar ataupun setengah hadis walaupun dengan hanya sebelah, sebelah biji tamar Sebutir tamar pun boleh selamatkan kita kalau kita ikhlas kita bagi ke orang. Kita boleh selamatkan kita berapa dengan mereka. Tuan-tuan bayang kalau duit ringgit. Tamar orang tak jual sebiji betul. Betul tak? Tuan-tuan pernah beli tamar sebiji. Maknanya sebiji tamar ni tak ada nilai. Itu maksud dia. Boleh faham? Tak ada nilai pada kita. Tapi di sisi Allah besar nilai sebiji tamar. Tuan-tuan cuba bayang kalau duit ringgit. Ibnu Mas'ud dengan Sayyidina Osman dua kisah ni patut kita berhenti Ibnu Mas'ud tuan-tuan orang bagi kat dia 40 ribu dinar 40 ribu dinar dia masuk tanya isteri dia tuan-tuan dia tayang yang saya baru dapat cek ni 40 ribu oh, kalau kita lah oh, cek. nak buat apa duit banyak tuan-tuan Ibnu Mas'ud ni dia asal seorang hamba oh, ini kuliah boleh menaik Ada sekali kat mana nak tak ingat. Kuliah subuh Ramadan dua tahun lepas. Lah. AJK tu Kuliah subuh. oh, <laughs> kuliah subuh dia tu ai. Dia terkejut, anak pun terkejut. <laughs> tak ingat kat mana, lupa. <laughs> Baik, tuan-tuan. Dapat 40,000. Jumpa isteri, isteri kata, "Niagalah bang. Boleh buat modal dia tu. Boleh kembangkan duit tadi. Niaga kau untung." itu eh, orang betul juga dia keluar rumah tonton. keluar rumah panggil fakir miskin bagi habis 40000 tadi habis ah, masuk tanya isteri isteri tanya eh awak bagaimana niaga eh cepat habis oh laku dia kata habis <laughs> laku habis dia kata awak niaga apa saya panggil fakir miskin keluar rumah habis bagi ya Allah tuan balik try buat mau bini minta cerai <laughs> Ini sifat alladzina yu'minuna bil ghaib. Orang beriman dengan perkara ghaib. Apa perkara ghaib? Tuan-tuan, kenapa Allah sebut man dzallazi yuqridullaha qardan hasanah? Kenapa Allah sebut siapa memberi pinjam kepada Allah dengan pinjam baik? Bagi pinjam ke Allah. Eh Allah tak ada duit. Ha. Apa maksud bagi pinjam ke Allah? Maksud dia tuan-tuan, Allah tu al-ghani, maha kaya, tak perlu duit. Kita ni dia yang bagi duit. Betul? Tetapi itu, apa maksud bagi pinjam dekat Allah? Bagi sekarang Allah bayar dengan syurga. Eh? Allah bayar dengan syurga. Maka sahabat tadi beriman dengan alam ghaib itu syurga. Beriman dengan alam ghaib itu barzah. Beriman dengan alam ghaib itu pokok yang tumbuh 700 dahan di di mahsyar dalam syurga. Mereka ni beriman, mereka bagi. Boleh tak? Ani allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna salata razaqnahum yunfiqun. Kisah yang kedua tentang Sedina Osman. Kalau kita pergi Madinah, ada satu pasar kurma di kawasan Bir Osman. Telaga Sedina Osman. Masih ada air sampai sekarang dan subur kawasan Tamar tadi. Dan Madinah memang, memang subur lah. Cuma nya ladang tamar tu tak dibuka lah kita masuk. Kedai dia di luar. Salah satu. Kedai kurma banyak di, di Madinah kan. Belakang hotel tu pun ada boleh pergi sendiri jalan kaki. Pasar kurma. Baik. Kata Abu Hurairah, aku lihat Sayyidina Osman dua kali beli syurga. Hu, oh, beli syurga tuan-tuan. Ha, sebab tu kalau ada satu surau surau di Tasik Puteri. Ha, Ustaz Zuhdi kuliah sini. Ustaz Zuhdi, Zuhdi Mak Pia. Ha, surau dia. Surau Siddiqin ya, tak silap ana. Ha. Di Bandar Tasik Puteri. Kalau kita lancar derma, eh, seorang AJK tu dia akan angkat tabung. Syurga, syurga, syurga. Hu, oh, tuan-tuan. Tuan-tuan tak hebat tak tu tuan-tuan. <laughs> ha. Syurga, syurga, syurga. Tuan-tuan, benda ni anak tengok masa di Gaza. Lah. Tadi kita doa untuk saudara kita di Gaza. Masa di Gaza. tuan-tuan Bulan Ramadan, bulan Ramadan. Nama masjid tu Masjid uh, Abdullah Azam. Ah, ha, Syahid Syahid Abdullah Azam. Mereka bubuh nama dia sempena perjuangan dia. Masjid dia agak besar lah. Hari tu hari Jumaat. Jumaat. Imam naik mimbar baca khutbah tengah-tengah khutbah jangan masa masa kami pergi tu 2011 masa tu tuan uh, baru dalam seminggu baru reda bukan antara gaza dengan tel aviv tetapi tel aviv tembok mesir tembok Kaira kalau tuan-tuan ingat masa tu 2011 tel aviv tembok Kaira tembok mesir ha menyebabkan kedutaan Tel Aviv di kedutaan Yahudi di di Khairah dibakar. Tuan, tuan ingat tak? Tahun tu. Rakyat Mesir habis keluar. cabut saya buat apa bakar kedutaan Yahudi di Kaira pada tahun tu 2011. Jadi kami pergi Tengah-tengah khutbah ni tuan Bunyi sayu eh, masjid di aircon dinding batu tebal. Bunyi sayu. Dum. Ai. Rasa tak sedap duduk ni. Dum. Tum. Tengah khutbah. Angkat kening kat sahabat kita sama-sama melayu rombongan. Oh, nak bercakap lagi lah Tengah khutbah. <tengah> kan? <khutubah? tengah khutubah> oh, angguk tu maknanya betul lah tu. Mengas bom lah tu. Khotib lagi panjang khutbah. <tengah khutubah> dah hati tak berhenti lagi kawan ni khutbah. Bunyi dum, dum, Habis-habis solat, kita tanya Pak Arab ni. Bunyi bom. Abah mana kata. Eh tak lari lah. Tak lari. Duduk dalam masjid tu. Ha, kalau lari mati luar. Matilah masjid betul. <guluh> betul tak? Kalau kita, kita lari tu tak? Ha, kita lari. <guluh> Baik matilah masjid. Tuan-tuan. Ha duduk tengah bom dan tu tu ni. Lancar derma. Nak komplitkan ekon masjid. Syurga. Siapa nak beli syurga? Siapa nak beli Syurga. Masa tu juga cukup Beberapa ribu tuan-tuan boleh siapkan ekon Tengah perang Boleh mana? Tuan-tuan perang apa Ini <ganti> tuan-tuan hebat Sayyidina Osman Kata Abu Radha dua kali aku melihat Osman beli syurga Pertama Nabi lancarkan Jihad, sumbangan nak pergi perang Masa tu Sayyidina Osman ada seribu dalam poket dia Seribu dinar, seribu dinar bukan dirham Seribu dinar, ambil seribu terus Bagi kat Nabi, tak cakap banyak lah Tuan-tuan macam tu jugalah selepas ni. Selok semua. Kat ITM ambil lah. Kalau nak bagi tulis sekali nombor pin. Dalam bank ada banyak ribu lagi. Boleh? Kali kedua kata Abu Hurairah. Ha, tadi kes telaga tadi. Kes telaga. Orang duduk lalu-lalang kawasan tu. Kawan ni ada telaga. Tak bagi orang minum. Kedekut pahit dia ya Allah. Kalau orang kena kata kedekut nak mampu Nabi minta dia suruh infak. Nabi kata, Allah gantikan telaga dalam syurga untuk kamu. Tak mau bagi juga. Berita ni sampai pada Sunan Usman. Sunan Usman tanya, "Ya Rasulullah, betul ke kamu kata kalau beli telaga tu atau telaga mana-mana, infak untuk kegunaan orang ramai? Allah gantikan dengan mata air di syurga?" Nabi kata, "Betul." Maka kata Usman, "Aku dah beli dan aku infak untuk orang ramai." Maka kata Abu Rahman, itu kali kedua. Aku sendiri tengok pengakuan Sunan Usman ha? dia beli syurga, syurga kata Abu Rah. Dan telaga tu sampai sekarang. Ada bayang pahala. lah ha? Pahala. Dia dapat kat Sayyidina Uthman Namanya Bir Us Uthman. Telaga Sayyidina Uthman. Ah ha, itu tuan, tuan Jadi mana ni tuan-tuan tak payah buat telagalah. lah ha, baik kita dah mudah kan. Nak untuk cukup buat su, surau bagi saudara kita di Sabah. Boleh dengan orang bang. Mereka mampu buat solat su, buat solat fardu lima waktu. Ha, kerana sahabat kita di sana yang akan follow up. Yang pergi tiap-tiap bulan. Setiap bulan pergi tuan-tuan. kita bagi duit depa depa boleh siapkan surau tadi. Bila insya insya-Allah insya-Allah tuan-tuan. Ha wallahu alam wabillahi taufil hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إِلَى الذين آمنوا من الصالحات وتوصن بالحق وتواصوا بالصبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم <coughs> الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى وصحبه أجمعين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسوله اللهم أرنا حقه ورزنا اتباعه wa arina batila batila urusna tina ya Allah Tuhan kami tunjukkanlah pada diri kami ahli keluarga jiran-jiran masyarakat bahwa kebenaran suatu kebenaran yang terang dan jelas pada hati kami seluruhnya ya Allah agar kami mengikuti kebenaran tersebut dan kebatilan suatu kebatilan yang terang dan jelas agar kami menjauhinya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin